Ni bawang merah, bawang putih. Ali dengan Sarah nanti kita akan blend. Lepas dah tu kita akan masukkan cili bor dan lengkuas. Lepas tu kita akan masukkan santan, gula kapung, kerisik. Then kita akan masukkan daun kunyit dan juga garam ni sikit-sikit je. Masuk santan 1 kilo. Okay, fresh santan. Letak ini. Okay, gula kapung tadi dah hilang. Oh ni gula kapung. Kerisik. Kita masukkan daun kunyit. Masukkan garam 1 sudu je. Okey. Okey, done.